Assalamualaikum. Okay, so hari ni Wafa nak swatch lip matte from The Mika. Tengok casing dia. Casing dia cantik sangat. Casing dia, setiap colour di casing ni melambangkan warna dia, okay. So yang ni dia Charming Orange. So yang ni merah ni Divarate. Wow, okay. Yang ni pula Sweet Coco. And this one is Pretty Pink. Wow, tak sabar nak swatch. Okay, apa pun lip matte daripada The Mika ni, memang kebaikan dia, dia boleh melembapkan bibir. Macam apa, sensitif, tak boleh pakai sebarangan lipstick atau lip matte. Lagi-lagi lip matte lah kan, setengah lip matte tu dia kering, dia boleh, orang cakap apa, bibir kita akan merekah apa semua kan. So bila pakai ni, dia macam cover. Cover yang merekah tu memang tak nampak langsung. Memang sangat-sangat. Siapa-siapa yang nak dapatkan The Mika Lip Matte yang sangat-sangat eksklusif ni, ha, color dia pun menarik, boleh terus ke Instagram yang aku akan tag nanti, The Mika Beauty HQ.